walaupun kita mendengar lagu orang yang telah meninggal. Meninggal dengan suara dia tak ada masalah apa. Lagu dia tak apa. Kalau lagu-lagu bukan bentuk maksiat. Gini. Orang-orang hok penyanyi-penyanyi lah hok napa isah sikit. Dia kata apabila hamba mati, jangan siake lagu-lagu hamba. Filem-filem hamba berlakon. Apa? Sebab dalam filem tu ada hamba pergi bini orang. Ada hamba peluk isteri orang. Hamba duduk pergi tangan orang tino. Maka hamba mati dah, hamba bertidah buat tapi dok tunjuk lagi hamba terasa maksiat hamba orang dok tengok. Nah, maka jangan dok ulah. Apa? Menambah seher sakit hamba dalam kubur. Maka kalau dia nyanyi lagu nasihat tok guru hok meninggal mengajar ko gapo dia kelebihan ilmu ko gapo tok guru ataupun lagu tu lagu nasihat ko gapo dia pukul dia boleh tak ada masalah apa. Bokek kalau kebaikan pula jadi rasa suka pula dia tengok orang kebaikan hok ambo tinggal deh. Orang dok dengar ambo mengajar ambo mati dah soro-soro ambo. Ah lagu tu ne dia mengaji ko dia menasik ko gapo dia gitu. Jadi tak semestinya jadi hukum haram. Kalau haram ni macam mendedah ke, mempamer ke maksiat orang yang sudah mati. Lagu-lagu dia ko, file-file dia. Hak tu sebab tu jadi haramnya. Nah, bukan dari sudut tengok tu orang mati tu, apabila orang mati tak boleh tengok cerita dia, tak boleh tengok gambar dia, bukan gitu. Dari sudut maksiat dia kita duk ulai tengok. Ngamo nyanyolah. Engkau laksana bula bini orang tak tahu bau kita selok kita. Eh ha tu takut tu. Hak tu tak sedar dah tu.